cili merah, cili hijau oh. kita blend. Masuk dalam tu tau santan dia jadi kuning lembut. Minyak tertumpah di atas rantai mojek kesan eh. Cepat-cepat ha? kita taruhkan garam. Taburkan garam, garam haluslah garam, garam biasa halus, tu. Ha? Taburkan kat rantai. Ha? Supaya dia tidak licin. Nak handal memasak macam-macam resipi? Dengarlah Reda Ikim. Nak dapat macam-macam tips? Dengarlah Reda Ikim. Chef-chef yang dijemput dari pelbagai kepakaran dan pengalaman tau. Eh, sekejap. Saya tak sebut lagi ya rancangannya apa. Rancangan dapur kita lah. Dengarkannya setiap Senin jam 3, 10 minit petang. Hanya di IKIM FM. Inspirasi utama anda. Tidak kira di mana jua. Kami sentiasa bersama anda. IKIM FM. Inspirasi utama anda. Thank you, FM. Terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya saat ini. Siti Rohani Surani Siti. Setiap hari Isnin antara 3 hingga 4 petang. Masak-masak uh, kita awak sisi dengan ada rancangan macam ni di FM. <laughs> hari ini kita nak masak resipi yang sangat istimewa dan macam biasa seperti selazimnya bersama dengan tetamu-tetamu -tetam saya untuk episod kedua terakhir untuk musim kali ini. Uh, maknanya akan ada musim lain lagi insyaAllah bersama dengan tetamu saya iaitu Profesor Dr. Syahrim Abdul Karim merupakan Profesor Makanan, Warisan dan Budaya Negara dari Fakulti Sains dan Teknologi Makanan Universiti Putra Malaysia UPM untuk dengar dan tonton kami secara langsung apa kata taipkan perkataan IKMFM KMF FM like KMF itu di FB Live untuk menonton kami ataupun nak tonton di YouTube pun kami ada juga ah ha, taipkan perkataan IKMFM underscore MY ataupun dengarkan kami di radio ikut frekuensi tempat masing-masing Assalamualaikum Om Prof Syahrim Assalamualaikum apa kabar cik Teruja resipi apa ni nama pun pelik ni kita nak masak ni. Kotor ke Coto sebutnya ni Prof? Coto. Coto Makassar Cotoh. dan sambal terasi uniknya resipi yes. mana ni. Ada, ada sejarah tak cerita sikit tentang sejarah yes. resipi kita hari ni? Siti. Heeh. Resipi hari ni adalah dari koleksi dari buku saya, buku uh -huh. masakan warisan Mukis. Oh, resipi Bugis. Okay. Ya. Yeah. Dan buku ni adalah salah satu satu je buku yang terdapat di pasaran mengenai uh -huh. masakan Bugis. Okay. Ah, resipi Bugis hari ni kita masak. Okey, tentunya nak tahu kan apa benda Coto Makasa dan Sambalak Terasi ni. Dia sejenis nasi ke lauk ke uh, dessert pencuci mulut ke? <laughs> Okey. Baik, kita nak belajar dulu untuk resipi pertama ni, segmen kongsi resipi. Ah, ni lah resipinya ni kita nak kongsikan yang saya sebutkan tadi tu, Coto Makasa... Okey, bahan-bahannya saya sebutkan ya. Uh, Prof, bahan-bahannya. Okey, sebelum tu dia ada pengenalan sikit. Ah, um Coto Makasa ni macam yang Prof sebut tadi, dia merupakan um apa masakan orang Bugis ya dan uh, Coto Makassar bermaksud himpunan bahan masakan orang Makassar mana orang Bugis uh, okey bahan-bahan ni perlukan kita perlukan daging sebanyak 1 kg ya lepas tu bawang putih 14 ulas bawang merah 10 biji serai 4 batang lengkuas 100 uh, bukan 100 uh, 5 inci 5 cm 5 cm ataupun 10 gram lengkuas Lepas tu nak kena ada halia sebanyak 650 gram. Nak kena juga ada uh, halia nak kena 5 cm. Okey. Uh, lepas tu kacang tanah 250 gram. Dan juga perencah 40 40, 40 gram. Okey. Dan juga air 3 liter. Garam 2 cangkir besar ataupun secukup rasa. Oh, tu bahan-bahannya tu. Jadi cara nak buat tu silakan Prof Syahrim. Hmm. Okey saya. Jadi daging tu kita potong sederhana besar. And then bawang putih, bawang merah tu kita goreng dia. Kita goreng dia sampai um, uh, perang lah sampai dia perang. Dan kita kisarkan dia. And then okay. uh, serai, lengkuan dan halia. Kita goreng juga dengan sedikit air. And then kacang tanah pun kita goreng. Mm -hmm. tambah minyak. berminyak goreng Bisa dengan sedikit air lah. Dan uh -huh. seperti biasa, kita tinggalkan semua bahan yang kita tadi. Kecuali kacang sehingga naik bawah. Uh -huh. And then kita masukkan perencah sup. Dan okay. kita tumis lagi dan kita masukkan air. Kacang rata lah. Then kita masukkan uh -huh. kacang yang telah kita pisah tadi tu. And then letakkan Daging yang kita dah potong tadi tu dia kena rebus dia sampai empuk ya. Dan masukkan garam. Then kita hidangkan dia dengan ketupat ataupun kita makan dengan nasi. Contoh ni sangat istimewa kerana kita letak kacang tu. Uh -huh. Okay. So, ya. Yeah. tu Itu dia resipi dia. Tapi saya nak nyatakan kalau daging tu, kalau kita Uh, rebus dahulu sebelum masukkan dalam soto Jadi tak tak ada lama, tak lama sangatlah kita kita masak soto hmm. tu, soto tu. Saya. Ya. Yeah. Ha, dia nak kira macam uh, kuah soto ke, Prof? Yes, kuah soto. Tetapi dia Aha. yang yang kelainannya adalah kacang tanah tu. Ah, okay. Penambahan kacang tanah. Yeah. saya okey itu resipi uh, cara nak masak coto makasa ha It's simple je resipi ni tapi ringkas uh, sangat tu sangat sedap, mm. sangat sedap dan unik rasa mm. dia saya jadi selamat mencuba harap dapat ya pendengar kita bahan-bahan dan cara nak buat tadi tu coto makasa ini resipi orang bugis ha baik resipi kedua kita kita nak belajar pula masak Hmm, ini pun unik ni Sambalak terasi Uniknya lah ah, Macam mana Bahan-bahannya Dan cara nak masaknya Saya bagi hing je dulu Kita nak rehat kejap Okey Prof dan pendengar IKIM FM Tidak kira di mana jua Kami sentiasa bersama anda IKIM FM Inspirasi utama anda bercakap tentang halal analisis ni kebanyakan orang tak kira dia sama ada dia muslim atau non muslim bila kata halal analisis ataupun testing halal ini yang dihantar ke mamal biasanya orang hanya cukup nampak nak test ada babi ke tak ada babi ataupun alkohol saja biasanya ha. orang nampak macam ikuti rancangan halal profesional setiap hari Rabu pada jam 3.10 minit petang halal profesional satu kerjaya Prestige dan Global. Eksklusif hanya di Ikimafan. Inspirasi utama anda. Balik Pulau Pulau Pinang, 102.7. Aikim FM, jom kita sambung resipi kedua kita. Dalam rancangan dapur kita buat yang baru ikuti kami ini, kita nak belajar resipi kedua, sambalak terasi. Ha, ini resipi tentang apa pula ni? Prof, sambalak terasi ni. Okay. saya kongsikan bahan. Apa dia? Ini adalah sambal belacan bugis. Ah, okey. Yeah. Jadi selamat mencuba. Okey, sebelum nak mencuba tu kita kena tahu lah dulu kan cara-cara nak buatnya dan apakah bahan-bahannya. Sambal terasi ialah sambal belacan ala bugis yang dimakan bersama nasi. Betul, prof. Yeah. Yeah. Ah, sambal yeah. belacan rupanya tapi bila dalam bahasa bugis jadi sambal terasi. <laughs> yeah. terasi okey, jom belacan. Oh terasi belacan bahasa Bugis. Ah sambal bahasa lah ialah sambal Indonesia. lah. Indonesia. Indonesia actually terasi tu. Ah okey sambal lah ialah sambal. Sambal yes. Ah, okey. Okey. Bahan-bahannya kita perlukan pati santan sebanyak 2 biji kelapa. Oh guna santan eh. Belacan 50 gram, udang basah 250 gram, asam jawa Asam Jawa nak kena ada 150 gram, air 150 ml, cili padi dibelah dua dan cili padi tu nak kena ada 80 gram. Okay. Belimbing buluh 300 gram, lepas tu bawang merah di mayang sebanyak 4 biji. Mudahnya cara nak buat sambal belacan oh. ataupun sambalak terasi. Ini sambal belacan bersih orang Bugis, guna santan ya, eh. uniknya. Prof, yeah. cara nak buat yeah. itu tu macam mana? Hmm. Okay, kita perlu ada santan tu ya? Ini dia mula-mula kita masak santan tu sehingga berminyak. Kemudian okay. kita masukkan belacan dan udang. Udang tu udang basah yang yang medium size atau yang kecil tu okay, boleh kita buangkan buangkan hmm. di itu ya. Kemudian hmm. ramas asam jagung dengan air tu dan tapis masukkan dalam kuah tadi tu. Uh, santan tu lah. Hmm. Uh -uh. And then masukkan cili padi dan belimbing bulu yang kita caw sehinggalah bulu, belimbing bulu tu masak dan masukkan bawang merah tu Then masa lahirnya bawang tu lecul dan kadang-kadang kacau so, hmm. jadi kan resepi ni lagi pilih uh, kita gunakan uh, belimbing bulu tu dalam Bimbing membuat sambal ya uh -huh. dengan santan tu. Jadi rasa dia pun kan sangat lain dengan sambal belacan yang lain dia. Dia pekat lah dia punya kuah tu pekat. Sebab santan tu kan kita nak masak dia sampai terlebih minyak kan. Uh -huh. Then make sure kita masakkan dia sampai betul-betul masak lah. Intan tu kalau tak masak betul-betul nanti dia akan basi. Ya. Yeah. Yeah. Okay. Siap, sudah? Ha sambal terasi ataupun sambal belacan versi masyarakat Bugis. Ha, okay. Jadi selamat mencuba. Ha unik sambal belacan orang Bugis ni sebab guna santan pekat dan juga uh, buah belimbing buluh je. Ha Bulu, yes. okey. Ha kita nak ke segmen kedua kita pula habis dah resepi kita tadi. Ha kongsi resepi dah habis dah nak pergi ke segmen kedua kongsi juga uh, kongsi tips. Ha tipsnya ada tiga jenis prof peringatan penonton yang faham. Ada tiga jenis sama ada nak berkongsi tips masakan ataupun tips pemilihan bahan masakan ataupun tips pemakanan yang mana satu Prof Dr Syahrim tips mas tips tips mas -tip masakan ya yeah. ini Betul tu masakan dia okay khas untuk ikan okay dan tips yang pertama ni saya saya dapat dari orang Pahang Kuala Siti orang Pahang so, oh orang Pahang, saya. Dunia, di tepi-tepi tepi sungai itu okay. so dia kata untuk mengekalkan rasa ikan yang manis dielakkan dari membuang ekor ikan. Ah. Ha. Ya, jadi ikan tu akan kekal manis siap. Nah, kalau kita nak buang pun kita buang sikit saja. Jangan buang terus ekor tu dah jadi tak ada ekor kan. Ha. Jadi ikan tu nanti tak manis. Betul ke Prof? Betul lah tu. Ha, ha Betul, betul. Memang ha, telah dipraktikkan betul. dari, dari dulu lagi. Ya, yeah. betul. Orang mana tadi? Orang yeah. Pahang tadi, Prof ya? Orang Pahang, yes. Orang Pahang. Ah, okey. Orang okay. Pahang yang yang duduk di tepi sungai, di Pahang lah. Mm hmm, walaupun saya orang Pahang, di saya, saya tak, tak pernah. Ah, Pahang. itulah. Walaupun saya orang Pahang tapi tak duduk tepi sungai, dia tak pernah dengar lah tips ni. <laughs> betul. <laughs> okay. betul. Ah, jangan potong yeah. habis ekor ikan. Maknanya tak kisah masak ikan jenis apa pun, jangan dipotong habis ekor ikan tu untuk mengekalkan yeah. rasa manis ikan. Betul Prof ya? Betul. Ah, terima kasih berharganya tips tu. Okay. <laughs> okay yang kedua, Baik. Saya ada tiga. Ada tiga tau Siti. Okay. Yang kedua Sejurakan. ialah kalau kita hmm. nak basuh ikan sungai, kita boleh basuh dengan cuka ataupun ha? lima kuah Itu biasa lah kan. Cuka tu. Cuka untuk buang hanyir. Itu buang hanyir je. Mm -hmm. Ya. Yeah. Okay. And also lagi. satu lagi. Mm. Kalau kita nak buangkan hanya ikan juga, mm -mm. Kita gunakan, kita rendamkan dia dengan air beras selama 2-3 minit. Uh, jangan dengan sangat. apa? Dengan apa pula? Air beras. Air, air beras. beras. Air okay. basuhan beras. Mm -hmm. Tetapi kita jangan mm -hmm. rendam dia lama sangat. Kalau lama sangat, ikan tu pun yang hilang rasanya. Ha. Ah. Okey, itu ya. untuk menghilangkan hanyir ikan. Ya, ada tiga tu. Ada tiga. Ha. Ha, ada dua lah, dua. tapi semuanya ada tiga petua lah untuk ikan hari ini. -hmm. Okey, jadi selamat mencuba. Okey. Okay, Ke segmen ketiga selepas ini kongsi tips juga tapi tips apa ti? Tips keselamatan dapur ataupun kebersihan dapur. EKMFM. Ciri-ciri utama yang berkaitan dengan pertanian satu perniagaan ini adalah pengeluaran untuk keuntungan. Dengan jangan itu. kita fikir kita nak kena menanam dan sebagainya. Sebenarnya industri herba ni luas sebenarnya. Ia dari orang kata apa dari ladang ke meja makan. Ikuti rancangan agrobisnes setiap hari Khamis pada jam 3.10 petang. Teruslah bertani untuk manfaat dunia. Eksklusif hanya di Ikim FM. AKM FM. AKM FM, segmen ketiga kita sama ada chef uh, prof nak berkongsi uh, tips kebersihan dapur ataupun keselamatan dapur. Yang mana satu prof Syahrim? Okey, keselamatan uh, ataupun kebersihan makanan di dapur. Okey, macam mana tu? Hmm. Siti kan kita di kita di rumah ada simpan beras kan? Simpan beras, ya yeah, ada. Ya, yeah. Jadi, kadang-kadang kalau kita simpan beras itu lama, apakah akan terjadi pada beras itu? Akan ada bubuk yang kecil-kecil warna hitam tu. Ah, ataupun kutu, kutu kan? Kutu beras, ah. Ya, ah. hmm. kutu beras. Jadi, hmm. untuk mengelakkan kutu beras tu, kita letakkan ha? cili kering. Beberapa uh, beberapa batang cili kering lah uh -huh. dalam beras tu. Untuk mengelakkan kutu berada dalam beras tu. Okey. Letak beberapa tangkai. Hmm. Ah tangkai ya yes, tangkai. Saya. Yes, ha. Ah, ah, ha <laughs> ah, jadi mm <laughs> um, tapi kadang-kadang kan letak tu um, masih juga ada kutu beras uh, mungkin kena tambah lagi cili kering tu betul tak Prof? Lebihkan lagilah. Lebihkan ya. lagi kan? Ya. Ha, sebabnya ialah ya. beras tu kalau kalau simpan beras dalam tong, beras tu 10kg letak 5 memang susahlah nak halau kutu beras tu letak banyak sikit eh. Ya ha. tapi beras tu kalau kita simpan lama-lama pun lama, ha? uh, kutu tu ada kan. Jadi kita beli hmm. beras tu just kita nak tahu berapa banyak penggunaan kita untuk seminggu ke sebulan. Jadi kita beli ikut uh, penggunaan kita. Ya. Yeah. Jadi berasa tak lama kita simpan. Mm hmm. Kan. Ya. Yeah. Yeah. Mm -hmm. yeah sebab saya rasa ramai kata-kata kita yang uh, kedai ni mungkin ke kebanyakan orang mungkin tak jauh sangat rumah dengan kedai jadi senang nak dapatkan beras jadi tak hmm. payah sekali beli tu 10kg kan, mungkin 5kg je Yalah tengoklah jumlah keluarga tu macam mana kan, ramai banyak Ataupun, mana kan Ataupun uh. satu hmm. lagi, yeah. kalau hmm. kita nak beras kita tu tahan lama Aha. kita letakkan dalam fridge Baru nak sebut, betul, Sini. yang tu kan. tak payah letak guna cili kering, betul. letak semua Kalau muat-muat lah kan, nak letak dekat ah. dalam peti sejuk Letak dalam plastik betul. dalam peti sejuk, memang yeah. Kalau bubuk pun tak sempat nak masuk lah ke putu beras betul. ke tak sempat nak masuk ha, Sebab rapat, ah. kalau dia boleh tembus peti sejuk tu memang tera lah tu putu beras tu Ha. Ah. <laughs> ya, yeah. ok Bro, kita dah nak ujung dan ini Bro pun nak dikatakan kepada yang bakal mencuba dan mengamalkan tips yang Prof kongsikan. Nak katakan sesuatu silakan. Terima kasih Siti. Saya berharap dengar dapat mencuba eh, eh, resipi-resipi yang telah kita resipi dalam rancangan ini sejak dua, dua bulan. Maksud tiga bulan dah Siti kan kita bersiaran. Ya. Yeah. Mm -mm. Ya. dan putu yang boleh kita praktikan pada di dapur. Hmm. Ya. Yeah. Okey. Dan saya perhatikan KMFM, uh, peringkat dan penonton kebanyakan tips terutamanya lah memang lain dan yang lain daripada apa yang pernah share sebelum ni kongsi. Ya, yeah. yang prof punya tips ni memang memang tak pernah dengar lah kebanyakannya saya tak pernah dengar. Ha. Dan sebab saya resepi. Banyak ber, sebab saya banyak hmm. bertanya dengan orang. Uh, berpeluang jumpa ramai orang. Saya duduk dalam konti banyak. Jumpa orang jarang sangat. <laughs> Jadi dapat ilmu tu pada tetamu Dari saya jemput ni. Seorang-seorang tiga bulan dapat seorang. Tiga dapat seorang. Tiga bulan dapat seorang. Uh, ha, berkumpul lah segala tip yang saya uh, dapat hari ni. Uh, daripada tetamu-tetamu jemputan saya. Terima kasih. Boleh buat uh, kita, Siti. Ya, yeah. ah untuk buku petua. khas untuk petua je. Ah yeah. betul, boleh boleh boleh. Kita fikirkan yeah. nanti Ya. Yeah. <laughs> yeah. Hari ni kita dah belajar dua resipi istimewa, Coto Makassar, dia macam kuah sup sup soto kita lah kalau bahasa Melayu kita. Ha, dan dari kedua dua tadi kita belajar masak sambal belacan. Bahasa Bugisnya sambal tak terasi serta pelbagai tips yang dah pun tetamu saya kongsikan bersama dengan Profesor Dr. Syahrim Abdul Karim merupakan Profesor Makanan Warisan dan Budaya Negara dari Fakulti Sains dan dari Fakulti Sains dan Teknologi Universiti Putra Malaysia UPM. Terima kasih berkongsi Prof untuk episod kali ini. Terima kasih pendengar penonton ikuti kita. Moga tak banyak sikit ada manfaatnya. Baik. Terima kasih Prof. Assalamualaikum. Bye. Osalan, thank you Siti. Sama-sama. Ikim FM. Hiburan mendidik jiwa.